Okay. Bismillah, tawakkal ala Allah. Duduk depan ni, Bik. Ah. Yalah, yalah. Duduk. Duduk, ambil kereta masing-masing. Masya Allah, tabarakallah. Okay, kejap. Okay, tali, seat back. Seat back. Tarik pin, clip. Memang cantik. Okay. Okay dah, beres. Okay. Seat back on. Okay, tengok saya. Di depan. Okay, kejap. Okay. Tak ada di gear satu je. Hah? Boleh bagi je. Nah. Beg jegal. Mana? Boleh. Boleh kaki boleh. Yalah. Okey. Nak jalan tolak depan. Nak break tarik belakang. Itu je. Betul. Gambar. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Yalah. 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 Tolak depan jalan. Subhanallah. Okay. Cantik. Lambai sikit. Lambai. Yalah. Lambai. Habibie, mari manduk. Zil. Allah tak kalah dia. Ayuh wah. Syukur Habibie. Bismillah, tawakkal Allah. La haula wala quwata illa billah. Naik lagi dah tuan. Kali ketiga dah naik ni. Setiap kali datang naik. Oi mak, ditarik. Ya Rab. Ya. Tak payah kita nak berkayuh apa semua. Dia tali tu, tali hitam tu, dia tarik terus sampai depan. Okay, jom. Bersama Kemarau Umrah USN, tuan-tuan. Ya. Bersama Kemarau Umrah USN, kita menyelusuri Bumi Taif bersama, menaiki Tobogan roller coaster bersama Ustaz Saifullah Nasri. Ya, satu perkara yang kelainan lah kan, kita nak bagi pada jemaah. Ya. Itu tadi atas bukit lah. Tu yang kabel car atas bukit tu, tu atas tu. Kita nak turun jadi dengan kabel car. So kabel car nampak. Okay. Alhamdulillah. Lagi. Tarik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ada satu break ke depan ni kan. Ayuhlah. Tolak level ni gerak. Itu macam lah. Oh. Tu dia. Laju lagi. Oh, break. Break. 45 darjah Celsius. Darjah Celsius dah. 45 darjah kona. Sudah sampai. Aduh, imok. Laju lagi.
Lagi, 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 lagi. Oh. Wow, tu. Wow, dengan kelajuan penuh. Ya salam. Yup. Subhanallah. Tu dia. Ini macam mau main roller coaster kan. Subhanallah. Oh. Laju lagi. Terbaik. Oh. Oh. Break lagi. La ilaha illallah. Aduh. Lagi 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 lagi. La ilaha illallah. Okey. Ni pokok sidir berduri banyak ni. Hop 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 hop. Cantik. Allahu Akbar. Wow. It. Okey. Bagi jemaah lepas dulu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okey, sudah kita pula turun. Yeah. Kelajuan penuh. Yeah. Koda baring. Wow. Wow. Aduh, berhenti masuk kona ni. Satu, dua. Ya Allah. Ini saya kira patut ada kat Malaysia ni, mainan macam ni. Kan? Bukan roller coaster yang memang dah di patternkan kan. Itu laju teruk. Orang dalam sampai muntah naik yang tu. Ini ni nampak. Sendiri control, lever nampak ah. Nak ke depan, tolak depan laju. Tarik belakang, break. Laju lagi. Wah. Allah Akbar. Masuk terowong. Rehat kejap. Bagi jemaah jalan dulu. Okey. 3, 2, 1. Tolak lever ke depan. Dia laju dengan sendirinya. Ya. 1. Wow. Memang terbaik. Wop. Sudah sampai. Subhanallah. Subhanallah. Okey. Tolak dulu selever depan. Cantik. Alright. Yalah. Op. Lagi-lagi jap. Belum lagi. Tolak depan dulu. Tolak ke depan dulu. Tolak ke depan. Push forward. Wait, wait, wait. Nanti, nanti. Tunggu ke depan dulu. Okay. Udah. Alhamdulillah. Woo. Memang Okey, lagi sekali. Lagi sekali. Tahun depan pula. Lain tahun datang lagi. Lain tahun. Alhamdulillah.
Semua alhamdulillah. Nah, pengalaman menaiki tobogan. Tengok video. Yeah. Kena rasa sendiri. Ha, baru tahu. Dah rasa tahu. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Okay, selesai ya. Kita di roller coaster. Kita naik balik ke Bekah, naik ke atas insyaAllah. Ya, alhamdulillah. Hai mak. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma. Inna kalana. Fil mi'a. Alhamdulillah.